Hai, Assalamualaikum. Saya Zul pada Kupolik Malaysia. Okey, dalam video hari ini saya nak share tentang eksperimen yang saya tengah buat untuk biarkan azolla ni. Okey, azolla ni memang sejenis tumbuhan air ataupun tumbuhan akuatik yang kaya dengan protein, lebih kurang 35% protein. Kemudian ada asid amino, vitamin A, vitamin B12 dan juga beta carotene. Masa saya mula set up tangki untuk azolla ni, saya cuma masukkan lebih kurang separuh saja daripada apa yang ada sekarang ni. Dan inilah hasilnya setelah 4 hari. Sebab azolla ni memang cepat dan memang mudah untuk membiak, ini pun consider lambat lah, sebab dalam ni saya tak letakkan baja dan saya cuma letakkan air daripada bahagian bawah tangki tilapia tu, saya letak dalam ni. Dan jadi macam mana cara untuk kita nak ambil air di bahagian bawah tangki tilapia tu, nanti saya akan tunjukkan macam mana sistem yang saya buat. Kebiasaannya untuk kita biarkan azolla ni, kita cuma perlukan takung, sama ada takung plastik, canvas ataupun kolam simen. Kemudian kita masukkan air, kita masukkan baja. Okay? Selalunya kita gunakan baja organik, contohnya baja daripada baja tai ayam, baja tai kambing, baja tai arnab. Dan kos pun tak tinggi untuk kita biarkan azolla ni. Tapi untuk ni saya akan cuba gabungkan dengan sistem aquaponik yang ada tu. Kita akan gunakan air daripada tangki tilapia, masuk ke dalam ni. Saya nak cuba dulu, kalau macam hasil yang kurang mungkin saya akan gunakan baja organik juga nanti. Buat masa ni kita gunakan kaedah ni dulu. Dan untuk eksperimen ni saya gunakan tangki plastik yang 200 liter ni. Dan benih pun saya beli online dekat Shopee. Nanti saya akan letakkan link dekat bawah, dekat video description. Tuan-tuan boleh beli tangki dan juga benih untuk azolla ni. Cuma satu kena ingat, kalau nak beli benih azolla secara online ni, biasanya seller dia akan ship benih yang elok, okay, pokok yang elok. Tapi masalah ni sebab shipping kadang ambil masa yang terlalu lama, kadang dah datang, dah sampai kat kita pun dah kecut, dah tak elok. Dan saya rasa tu bukanlah salah seller, tapi sebenarnya masalah shipping, tak shipping terlalu lama. Dan saya punya recommendation, kalau ada option untuk pilih shipping JNT, ambil JNT buat masa ni lah. Sebab saya selalu beli barang online, dan kalau saya tengok kalau sama ada JNT dengan pos laju ni, JNT lebih cepat. Dah habis. Okey, macam saya cakap tadi, air untuk tangki azolla tu saya gunakan air daripada tangki tilapia ni. Dan kalau tuan-tuan masih ingat, masa saya set up sistem ni, saya ada gunakan SLO untuk overflow air daripada tangki tilapia ni. Dan kalau nak tahu macam mana cara untuk set up sistem ni, boleh tengok link kat atas ni. Okey, basically apa yang ada kat sini, SLO ni dia akan sedut semua kotoran yang ada di bahagian bawah tangki tilapia ni dan keluar. Dan biasanya kalau macam time hujan ataupun kalau saya masukkan air tambahan ke dalam tangki ni, otomatik air di bahagian bawah ni dia akan keluar. Jadi air ni yang kita akan gunakan dalam kita punya tangki azolla. Daripada pipe SLO ataupun solid lifted overflow tadi, saya sambungkan dekat tank connector ni pipe 40mm, dan saya sambung sampailah ke tangki untuk kita punya tangki azolla di sebelah sana. Daripada tangki SLO, kemudian tank connector, dan dekat ujung saya letak 1L, kemudian pipe 40 hingga 40mm, sampailah ke kita punya tangki azolla kat sini. Katakanlah saya tambah air ke dalam tangki tilapia ni, ataupun time hujan, bila time hujan air akan melimpah. So air yang akan melimpah keluar ni bukanlah air di bahagian atas, tapi air yang berada di bahagian bawah tangki ni. Kita tengok dekat tangki kita. Okey, air yang overflow daripada tangki tilapia tadi akan masuk ke dalam kita punya tangki azolla ni. Dan lagi satu, kalau tuan-tuan masih ingat, masa saya set up sistem aquaponik tilapia ni, saya ada buat 2 filter, satu biofilter dan lagi satu radial flow filter. Dan radial flow filter ni kita kena cuci, contohnya 2 minggu sekali ataupun sebulan sekali kita cuci, kita buang semua solid yang ada dekat bahagian bawah ni. Jadi apa yang saya dah buat, saya dah letak satu outlet kat sini di bahagian bawah, dalam ni ada elbow turun ke bawah, dan kita ada satu valve. Sebelum ni apabila saya nak cuci radial flow filter ni, saya letak tong dekat bawah ni, saya buka valve ni, jadi semua kotoran dan bersama air-air yang kotor dekat dalam filter ni akan keluar ke bawah. Jadi apa yang saya dah buat, saya dah sambungkan bahagian hujung ni, saya sambungkan sekali dengan pipe 40mm tadi. Jadi kalau setiap kali saya cuci saya punya filter ni, radial flow filter ni, air dan solid waste yang ada dalam filter ni akan masuk ke dalam kita punya tangki azolla sebagai nutrien untuk kita punya azolla. Dan cara nak cuci pun mudah, saya cuma perlu buka tutup ni. So biasa saya cuci, saya gunakan span filter.
Dulu dia cuma perlu buka kita punya valve ni. Okay, bila kita dah buka valve tadi, semua kotoran yang ada dalam filter tu akan masuk ke dalam kita punya tangki Azolla ni. Okey, Azolla ni sebenarnya bukan saja untuk ikan, tapi kita boleh bagi juga dekat ternakan yang lain, contoh macam ayam, itik, kambing, lembu pun kita boleh bagi makan Azolla ni sebab dia ada banyak nutrien yang baik untuk kita punya ternakan. Okey, tujuan utama saya biarkan Azolla ni memang untuk makanan tilapia, sebab kalau boleh saya nak untuk tilapia ni dia punya makanan semuanya organik. Tapi buat masa ni masih lagi bagi pellet lah, sebab ni masih lagi dalam percubaan, belum cukup lagi untuk gantikan pellet. Dan selain daripada tu, kalau untuk lobster pun kita boleh bagi juga Azolla ni, cuma kita perlu rendahkan paras air dalam tangki ternakan, sebab kalau terlampau tinggi nanti lobster tak dapat nak capai Azolla ni. Dan dalam ternakan yang komersial yang menggunakan Azolla ni pun biasanya diorang akan bagi 40% pellet dan 60% Azolla. Dan saya rasa yang lagi 60% tu mungkin saya akan gantikan dengan black soldier fly. So kita akan dua sumber yang organik, makanan alternatif. Kita ada Azolla, black soldier fly, dan lagi satu saya ada duckweed juga. Duckweed pun sesuai juga untuk makanan ternakan, dan lobster pun makan juga duckweed ni. Duckweed pun mudah juga untuk kita biarkan, nanti kita akan tengok. Lagi satu contoh makanan alternatif untuk ternakan kita, duckweed. Ini pun sama juga, mudah untuk biak. Dekat dalam ni saya cuma letakkan ikan gapi untuk elakkan masalah nyamuk. Duckweed ni dia biasa lebih kecil kalau nak bandingkan dengan Azolla, tapi memang cepat membiak. Dan kalau ada duckweed dan Azolla, kena pastikan jangan sampai duckweed ni masuk ke dalam tangki Azolla, sebab kalau duckweed ni masuk dalam tangki Azolla, dalam tangki tu nanti akan penuh dengan duckweed saja, sebab dia lebih cepat membiak kalau dibandingkan dengan Azolla. Okey, lagi satu sumber makanan alternatif yang paling famous, yang paling banyak orang minta saya update, black soldier fly. Dalam ni pun memang ada, yang ni baru, yang tu masih baru, masih kecil lagi. Tapi untuk black soldier fly ni saya akan buat video berasingan, video yang lebih detail, sebab banyak juga perubahan yang saya nak share tentang ternakan black soldier fly ni dari segi mengumpan dan sebagainya. Saya akan buat separate video lah, dan video tu kita akan fokus pada black soldier fly saja. Dalam video tu nanti saya akan share dengan detail tentang masalah-masalah yang biasa kita jumpa dalam ternakan black soldier fly ni. Sebab ada orang yang buat umpan tak datang bertelur pun ada yang buat dah ada datang bertelur, kemudian tiba-tiba hilang semua, lavi semua hilang pun ada. Macam-macam masalah. Dan saya sendiri pun benda ni masih lagi dalam peringkat kajian lah, R&D. Dan yang ada pun tak banyak sangat lah. Dan plan saya untuk yang ni nanti, bila dah makin besar, saya akan buat kandang. Kandang kita akan kurung black soldier fly ni untuk dia terus bertelur lagi. Sebab kadang-kadang saya sendiri pun ada masa saya umpan dia datang, ada masa tak datang. Dan saya pun takut juga mungkin benda ni nanti mungkin dah tak ada kat kawasan ni, so saya dah tak ada lagi dah bekalan untuk black soldier fly. Jadi saya rasa kaedah yang lebih mudah, kita akan buat kandang, kita akan kurung black soldier fly ni, dan kita buat umpan untuk dia bertelur dalam kandang tu juga. Dan untuk makanan alave ni saya bagi semuanya sisa-sisa dapur, sayur-sayur, buah yang tak habis tu saya mesin, saya grind halus dan saya meletakkan dalam ni sebagai makanan dia. Okey, setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Kupu Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.